Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita sambung semula dengan perbincangan semantik pertengahan tahun untuk kertas 2 soalan 11 hingga 20. Soalan ke-11. Berapakah 3 per 10 bahagi dengan 2 per 5? Kita buat seperti biasa. 3 per 10 bahagi 2 per 5. Bahagi kita tukar kepada darab 3 per 10 darab tetapi penyebut dan pengangka kita tukarkan kedudukannya menjadi 5 per 2. Di sini kita lihat Nombor yang boleh kita permudahkan iaitu 5 dengan 10 iaitu kita bahagi dengan 2 iaitu 5 bahagi Uh, maaf, bahagi dengan 5. Jadi, 5 bahagi dengan 5 jawapannya 1. 10 bahagi dengan 5 jawapannya adalah 2. Jadi, kita darab seperti biasa iaitu atas darab atas, bawah darab bawah. 3 darab 1, 3. 2 darab 2, 4. Jadi, jawapannya adalah 3 per 4. Untuk soalan yang ke-12, kita perlu letakkan titik satu baris iaitu di sini. 5, 9, 2 dan jika murid-murid ha, sukar untuk meletakkan mengikut nilai tempat kerana terlupa di mana per 10, per 100 atau per 1000, murid-murid letak dulu titik di sini. Kemudian depan titik adalah nombor 13 dan belakang titik adalah 7, 6. Jadi, Tempat yang kosong, kita letakkan sifar. Okay, di sini cikgu ingin ingatkan ini adalah nilai tempat per seribu, per seratus, per sepuluh. Ini adalah nilai tempat sah dan ini adalah tempat nilai puluh. Kemudian kita tolak seperti biasa. Dua tolak sifar. Dua. Sembilan tolak enam. Tiga. Tiga boleh pinjam sebelah tak ada. Pinjam lagi sebelah jadi enam dan sepuluh lima dipinjam lagi jadi sembilan dan lima belas. Lima belas tolak tujuh adalah lapan. Sembilan tolak tiga enam dan enam tolak satu lima. Titik adalah satu baris. Kemudian kita sambung semula tambahkan dengan Titik kita letak dulu titik supaya tidak keliru. Kemudian 22 adalah di depan titik dan 4 adalah di belakang titik. Ruang yang kosong kita letakkan sifar. Dan kita boleh tambahkan. 2, 3, 8 tambah 3, 12. 8 tambah 4, 12. 6 tambah 1, tambah 2, 9, 5 tambah 2, 7. Jadi jawapannya adalah 79.232. Untuk soalan 13, cari hasil darab. Jadi, maka kita buatlah le bentuk lazim darab. Darab dengan 2.5. Kita darab dulu dengan 5 iaitu 5 darab 4, 40. 5 darab sifar, sifar tambah 4, 4 lima tambah empat, dua puluh. Kemudian kita darabkan dengan sifar dua, dua darap lapan, enam belas, dua darap sifar, sifar tambah satu, satu, dua darap empat, lapan. Kemudian kita tambahkan sifar empat tambah enam, sepuluh, satu tambah satu, dua, lapan tambah dua, 10. Di manakah kita mahu letakkan titik perpuluhan kita kira soalan? Okey, soalan pertama 40.8 ada satu tempat perpuluhan, 2.5 ada satu tempat perpuluhan. Jadi tambahkan kedua-duanya ada dua tempat perpuluhan. Jadi kita kira 2, 1, 2. Jadi titiknya adalah di sini. Jadi 102. Apabila soalan mahukan menjadikan nombor tersebut peratus, maka apa-apa pun pecahan atau perpuluhan perlulah didarab dengan seratus. Iaitu lima satu lapan darab dengan satu ratus. Untuk darab satu ratus kita hanya perlu kira berapa Nilai kos sifar 1, 2, kemudian 1 darat 8, 8, 1 darat 1, 1, 1 darat 5, 5. Di mana kita mahu letakkan titik perpuluhan kita kira nilai perpuluhan 1, 2, 1, 2 di sini. Jadi jawapannya adalah 518 peratus. Soalan yang ke-15, rajah 6 menunjukkan kandungan nutrien bagi hidangan 30 gram jirin. Hitung jumlah peratusan vitamin B6, kalsium dan zat besi bagi hidangan 30 gram bijirin dengan 125 ml susu tanpa lemak. Jadi kita lihat di sini dia mahukan jumlah. Okay, ya, jumlah mana kita perlu tambahkan sahaja 46 peratus tambah 24 peratus tambah 16 peratus. Jadi, murid-murid boleh dapat jawapan 86 peratus. Soalan 16. Raja 7 menunjukkan satu ayat matematik iaitu 3 10 juta tambah X sama dengan 5 juta 778 18 cari nilai x. Apabila dikata ni cari nilai x mana di sini adalah operasi tambah mana kita perlulah operasi tolak untuk mencari jawapan di hadapan bagi operasi tambah tersebut. Jadi kita tolakkan dengan 3 per 10. 3 per 10 kita tukar dengan nombor bulat adalah 300,000. Perlu ingat bahawa 3 per 10 tukar pada Nombor bulat adalah RM300,000. Jadi kita tolak seperti biasa, 8 tolak sifar 8, 1 sifar 7, 7, 7 tolak 3, 4, 5. Jadi jawapannya adalah 5477018 Soalan 17. Terdapat 434,000 biji guli di dalam kotak A. Kotak B pula mempunyai sifar pulang 93 juta guli lebih daripada kotak A. Hitung jumlah guli dalam kotak A dan kotak B. Di sini kita perlu cari dahulu berapakah nilai kotak A. Kotak A dah diberi clue bahawa, maaf, kotak B diberi diberi clue bahawa kotak B pula mempunyai sifar matematik lebih dari kotak A. Maknanya kotak B lebih daripada kotak A. Jadi kita perlu tambahkan 4, 3, 4, sifar, sifar, sifar. Tambah sifar perpuluhan 93 juta. Tukar kepada nombor bulat adalah 930,000. Jadi kita tambah 6 dan 9 tambah 4, 13. Jadi 1,364,000. Belum selesai lagi iaitu di mana dia hitung jumlah guli A dan kotak A dan kotak B. Kenapa? Kerana ini adalah bilangan kotak B sebab dia kata kotak B pula mempunyai 9, 3 juta guli lebih lebih maknanya kita perlu tambah dan barulah kita tambahkan kotak A dan kotak B kotak E tadi adalah 434,434,000 tambah dengan kotak A iaitu 1,364,000 Jadi kita tambah kedua-duanya. 8, 9, 7, 1. Jadi jawapannya adalah 1,798,000. Bahagikan 3 per 4 pizza kepada 6 bahagian yang sama besar. Okey, kita bahagikan dengan 3 per 4 bahagi dengan 6. Okey, kemudian kita letakkan tiga per empat bahagi enam. Kita letak enam per satu. Langkah seterusnya, tiga per empat bahagi kita jadi darab enam. Kita terbalikkan ke bawah jadi satu per enam. Kita darab seperti biasa. Darab seperti biasa, tiga darab satu, tiga. 4 darab 6, 24. Kemudian kita boleh permudahkan dengan sifir 3 iaitu bahagi dengan 3, bawah pun bahagi dengan 3. Jadi 3 bahagi 3, 1, 24 bahagi 3, 8. Jadi yang bahagian yang perlu kita lorikkan adalah 1 per 8. Soalan 19. Jadual 1 menunjukkan bilangan guli di dalam gudang Encik Hisham. Merah dan biru. Berapakah jumlah guli yang terdapat dalam gudang itu? Murid-murid sudah didedahkan bahawa 2 per 5 juta adalah 400 ribu. Sifar pelan 38 juta adalah 380 ribu dengan mengira berapa digit ke belakang iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi bermula dari dah hadapan, sifar ini adalah tujuh digit kerana juta ada tujuh digit. Jadi jumlah di sini adalah dia mahukan jumlah. Berapakan jumlah? Jadi kita perlu tambahkan Tiga ratus lapan puluh ribu. Sifar, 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 lapan, tujuh. Jawapannya adalah tujuh ratus lapan puluh ribu. Soalan yang kedua, 20 raja sembilan menunjukkan isi padu jus apple berlainan jenama. Di sini kita boleh lihat bahawa Puan Najwa membeli sebotol jus apple jenama enak. Okey, satu botol. Kemudian jus apple jenama sedap, dia beli dua. Kemudian disuruh pula hitung beza. Beza bermaksudnya tolak. Jadi untuk operasi ini kita perlu jadikan dia nombor perpuluhan kedua-duanya supaya kita boleh tolak. 3 per 4 untuk jadikan perpuluhan kita perlu bahagi atas bahagi bawah. Jadi 3 bahagi 4. Jawapannya adalah sifar perpuluhan tujuh lima. Okey, Sifar perpuluhan tujuh lima dia beli dua botol. Jadi sifar perpuluhan tujuh lima tambah sifar perpuluhan tujuh lima. Ini adalah yang mudah yang kita boleh juga darab dengan dua. Okey, lima sepuluh tambah satu empat belah lima belas tambah satu satu. Jadi satu perpuluhan lima. Kemudian disuruh hitung beza antara keduanya. Yang mana lebih besar? 1.5 atau 1.2? 1.5 adalah lebih besar. Jadi 1.5 tolak 1.2. 5 tolak 2, 3. Sifar tolak 1, tolak 1, sifar. Jadi jawapannya adalah sifar perpuluhan 3. Diharapkan semua murid melakukan pembetulan yang guru telah minta. Ingat pesan cikgu, apa yang anda lakukan pada setiap hari yang menentukan sama ada anda berjaya atau tidak mencapai matlamat anda. Sekian, assalamualaikum dan selamat sejahtera.